Assalamualaikum dan salam sejahtera. Utama TVS 5 April 2021 bersama saya Khazari Afindi dan rakan penyampai. Dan saya Marzella Sigai. Ini antara tajuk-tajuk utama malam ini. Setelah hampir setahun melaksanakan PDPR, pelajar-pelajar sekolah menengah di Sarawak mula kembali ke sekolah. Tiada lagi masalah kesesakan lalu lintas dan kurang tempat meletak kenderaan di SMK Jalan Ria Miri. Jatuh bangun pengalaman lahirkan produk mikolok segera dan bakal tembusi pasaran luar. Sekian sahaja utama untuk malam ini. Bagi mengakhiri utama pada malam ini, saksikan video berkenaan 150,000 lukisan mural membentuk hati sempena mengingati mangsa COVID-19 di London, United Kingdom. Saya Marzella Sigai. Dan saya Khazari Afindi. Salam hormat dan selamat malam. Selamat malam.